Hello, hello, hello. Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Ohoy, wan ni kin yamun sin ka, oroy mak. Ohoy, wan ni kin yamun sin ka, oroy mak. Ohoy, wan ni kin yamun sin ka, oroy mak. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Sumpahan mulut aku.